Okay. Ni kotak spek. Ting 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 ting. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita dalam channel NAJMIMY aka BOSSMI. Hari ni, sekarang ni pukul 7 lebih lah. Sekarang pukul 8.20. Kejap je kita nak buat video ni, kejap je. Sebab apa? Saya tak sabar nak buka my new phone. Alright. So kalau korang nak tengok, okay, ni kotak spek. Woo! Alhamdulillah. So this is my new toy. Saya terima kasih sangat kepada bos kantor Jabatin untuk menjadikan benda ni saya dapat. Alright, bos Kuza, thank you so much kalau tengok video ni. Sebenarnya saya dah buka. Tada! Saya dah buka. So tadi dah pakai, dah letak screen protector, tempered glass dengan beli casing. So saya buka dulu, saya isi balik tapi wire-wire dia saya tak buat, saya tak buka lagi. So this is kalau korang boleh nampak. So kalau buka so saya tak install SIM semua, belum lagi. Saya cuma install Instagram. Dia macam dah excited kan, macam try gak, kena try gak. Sebabnya saya ni sebenarnya suka iPhone ni satu je, story dia cantik. Story dia cantik, sebab tu saya test. First kali saya test adalah story. Okay, so saya akan letak balik. Supaya saya harap tak kantoi lah. Alright. Okay. Then we are begin. Bismillah. Guys. Okay, kita akan ubah position camera. Okay, sebelum tu guys, saya nak beritahu yang mana hari ni bukan review, bukanlah macam lain punya YouTuber kena spek dia apa semua. Saya tak ada. Saya nak buka je kotak ni. Okay. Okay, jom kita buka. Alright, next kita akan buka. Inilah phone dia. Macam mana nak bawa naik ni? Allahu Akbar. Allah, dah terbuka dah semua. Biarlah. So ini kita letak. Okay. Siapa ni? Siapa yang start live video semua ni? Siapa yang like gambar saya ni? Alright, thank you so much. Okay, kita akan buka. So ini adalah manual books. Dia akan bagi pin. Hello apa ni? Okay, manual lah kan. Dia bagi stiker. Alright. So ini kita letak tepi. Okay, ini adalah charger dia. Kita akan buka. Cara buka dia, okay, sini. Nice, dia punya packaging. Padu. So dia bagi earphone. Aduh, ingat kan earpod. Rupanya biasa je. Okay, letak tepi. So kabel lah, kabel. Alright. So itu sahaja dalam ni. Ingat, this is iPhone. Tengok sikit.
Alright guys, so Alhamdulillah, itu saja saya punya unboxing. This is my iPhone 11 Pro, bukan Max Pro. Saya beli casing, satu casing warna ni. Kita buka. Korang nak colour apa? Komen sikit. Yang ni ke kanan atau kiri? Mana lagi cantik? Kanan ke kiri? Mana lagi cantik? Alright, saya lagi suka yang ni. Good news dia, saya ada dua kamera, dua phone. Satu iPhone, satu Android. So kalau saya nak buat tutorial ke apa, senang. Ada orang tanya macam mana nak guna iPhone, saya boleh review iPhone. Macam mana orang tanya kan, macam mana nak edit guna Android, so saya boleh guna Android. Senang. Alright, so jumpa lagi. Kalau korang nak apa-apa, nak korang ada cadangan apa perlu saya ajar berkenaan iPhone ni, korang boleh komen kat bawah. Macam mana nak editing ke, macam mana nak tayang gambar ke. InsyaAllah saya akan buat video, next video pasal iPhone, macam mana nak guna ke apa kan. Sebabnya pendapat saya lagi suka iPhone dari segi software dia, dari segi perisian dia. Application dia sangat-sangat berkualiti berbanding Android. Okay, itu je lah. Bagi saya dia lebih kepada situ. Itu saja from me. Short unboxing video yang mana saya buat maghrib ni. Lepas maghrib lah, saya dah solat lah. Okay, jumpa lagi for next video. Jangan lupa like, comment dan share. Komen apa-apa saya perlu buat lepas ni. Apa-apa yang korang nak tanya, tanyalah kat bawah tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.